Kenau dekat dalam ni, dia tinggi segi ni, this is the same macam animation tadi kan. So we click dia. Haa, tak jumpa lagi, maknanya iPhone ni dah hilang. Dah tak save tadi. Betul dua sekali. You all ada tak? Ada kan? Bila you click ada tak benda tu? Ada.